Majlis perkahwinan ini diteruskan dan mereka perlulah mematuhi setiap SOP yang telah pun kita perkenalkan dulu.官兵疫情持续在国内蔓延，许多地区因确诊人数增加而被列为红区。不过，为了不影响新人的婚礼，国防部高级部长伊斯迈沙比利表示，政府依然允许民众在管制令期间举行婚礼，唯需遵守严格 SOP。Sebagai contoh, penjagaan sosial mengambil suhu dia apabila masuk ke tempat tersebut, mengisi nama SOP itu perlu dipatuhi.Begitu juga dengan mengambil makanan, misalnya, sama ada berbungkus ataupun disediakan buffet tetapi dibantu oleh pramu saji untuk diletakkan di dalam pinggan makanan masing-masing. Ini SOP-SOP lama, antara SOP lama. Cuma mesyuarat bersetuju supaya ditambahkan lagi dari segi peraturan, iaitu perlu ada pengawasan.Dari segi pematuhan SOP yang ditetapkan. Jika di kampung, di kawasan perumahan, di dalam dewan dan sebagainya, kita mencadangkan supaya menggunakan anggota rela sebagai anggota yang mengawasi perjalanan majlis tersebut supaya mereka boleh memantau dari segi pematuhan SOP. Jadi bagi kita tetapkan cadangan kita,Bagi majlis yang kurang daripada 100 orang dalam satu-satu masa, dua anggota rela kita kira mencukupi. Kalau 100 hingga 300, tiga anggota rela dan begitulah seterusnya. Dan jika ianya dianjurkan di hotel, di dalam kawasan PKPD, bersyarat tersebut, pengurusan hotel mesti menjadikan...pengawas-pengawas bagi mengawasi perjalanan majlis bagi memastikan SOP dipatuhi. Itu saja. 至于受邀嘉宾是来自行动管制区以外地区的人士，房长则表示可凭勤俭通关进入当地参加婚礼。另外，针对学校关闭与否，房长这样回应：Saya percaya Kementerian Pendidikan akan mengeluarkan.Akan mengumumkan sesuatu dan mereka akan menentukan langkah seterusnya untuk sekolah setelah berbincang dengan Kementerian Kesihatan.